Cuma tama kin kin na sana. Kalau min try masa lo ayo tiya. Cuma oi. Ada mau benar ga? Thong ti roi. Wah, nama ya dia. Wah, temuk ya lai lubang tray masa lo. Cuma oi. Pulang juga tray lah. Cuma, wah, setrain dah ya. Setrain dah ya. Wah. Wah. Wah, setrain. Cuma. Wah, ni teruk. Wah, makhluk ni kerumunan. Oh, ikon dah ini aje loh. Tengok nak kemana kah? Wah, cuma. Wah, makhluk ni bahaya malang tu. Lumayan. Lumayan. Ya. Wah. Wah, toy mai setrai ya. Wah, harus kau tira. Wah, mau bincang oh sucap. Wah, kau semua. Ya, ya, corong bin, ya. Oh, terbang on ni, cuma, wah, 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 kena apa? Wah, wah ni, wah. Kamu dia tak mana? Kita tak ambil lagi tu. Tiha, mama keluk ni. Pelang. Tiha,